Assalamualaikum dan selamat malam. Welcome back to channel. So malam ni Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis. Kau tengok ke mana ke arah pergerakan. So hari ni ada sesuatu yang menarik di chart secara total secara keseluruhan yang di market. Mesti nanti Zul akan terangkan secara perinci. So kan, let's go, kita pergi ke Coin Market Cap dulu untuk tengok review market apa yang dah berlaku untuk hari ni secara keseluruhannya. So inilah Coin Market Cap. So kita tengok apa yang dah berlaku untuk hari ni. Total market cap berada di 1.4 trilion, which is kalau ingat lagi untuk pagi tadi di 1.3 trilion, which is kita melakukan peningkatan. So sekiranya market cap melakukan peningkatan, which is kita secara overallnya sihat untuk market, which is kita tengok coin-coin kita akan melakukan peningkatan price, which is yang mana akan melakukan peningkatan nanti kita akan tengok lebih detail. Dan kita tengok volume also sedikit meningkat. Untuk volume semua meningkat. Pagi tadi dalam 70 lebih bilion, now 80 lebih bilion. Mesti kalau kita tengok bawah ni untuk market cap tadi peningkatan sama 3.12%, dan untuk volume meningkat 12.78%. tu very good lah. Kita tengok market cap meningkat, volume meningkat, which is itu very good untuk market crypto market, bukan ke spesifik coin, which is secara keseluruhan market very good lah. Itu akan menandakan ada peningkatan price untuk market. Alright, dominan melakukan terus pengurangan 46%, which is kalau macam ni apa yang kita dapat baca. Alright, ketiganya market total market cap meningkat, volume meningkat dan dominan BTC sedikit berkurang. Itu akan bermaksud Bitcoin juga meningkat, tetapi altcoin di bawah pun akan mengikut sama kenaikan. Tu very good lah. Dan kalau kita tengok untuk cara buktinya, kita tengok bawah tu, which kita tengok hari ni most probably semua crypto coin di dalam keadaan bullish, which is semua hijau. And then very good sebab total market cap meningkat dan juga volume sikit meningkat. Which tak meningkat banyak, tapi very good. Which apa yang penting adalah total market cap meningkat. Tu which kita tengok peningkatan tu, kita tengok BTC berada 35.2k, which is very good. Secara macam cakap, sekiranya Bitcoin melakukan kenaikan, altcoin lain juga akan melakukan peningkatan. Sebab itulah dalam kripto, dalam channel Zul selalu nasihat bahawa sekiranya anda dalam kripto, make sure 50% maksimum 50% anda punya 50% anda punya total investment mestilah dalam bentuk BTC, dan lagi 50% anda boleh divide, anda boleh pilih mana-mana saja altcoin yang anda minat. Yang ditajakan ialah top 20 dan top 100. Itu aja yang luar harapkan anda dapat follow rule itu, which is apa, kita dalam kripto kita perlu support BTC lah. Macam cakap bukti yang ini, yang BTC naik, harga lain pun naik, dan kita tengok bukti 2-3 bulan lepas BTC jatuh, altcoin pun jatuh, which is tu cakap whatever coin sekali pun, walaupun orang kata shitcoin pun sekali anda invest, tak ada masalah, tapi make sure 50% investment anda dalam bentuk Bitcoin. Tu kan, let's go, kita tengok secara keseluruhannya. Untuk 24 hour BTC menunjukkan 2.2, untuk minggu 11.8%, which is very good. Untuk Ethereum hampir ke 2.2k, which is pagi tadi hanya dalam 1.9 under 2k saja pagi tadi. Now kita tengok malam ini dalam 2.1k, which is very good. Peningkatan banyak dalam untuk weekly 15%, untuk hari ni 5.8%, which is belum habis lagi. Kita 8 pagi besok kita akan betul-betul 24 hour. So now kita masih ada lagi dalam 4 candle, 4 candle untuk minggu hari ni untuk di 4 hours. So very good lah untuk cara keseluruhannya. Dan kita tengok juga Binance. Tengok Binance pun dah melakukan peningkatan balik kepada $300, which is very good. Sebab Binance kita tengok 4.58% dan untuk minggu 14%. Which is untuk Binance ada yang dengan news pasal Binance kena ban UK. Jangan risau, news itu tak efek apa pun sebarang. Sebab apa, di UK dia bukanlah Binance untuk tidak boleh melakukan transaksi di Binance apa semua. Yang di ban itu hanyalah di future, which is apa saja yang melibatkan transaksi, menyebabkan trading which leverage, itu yang dia block sebenarnya. Tu which is yang kalau macam kita beli kat spot, beli spot tak berlaku ban lah. Which is apa yang anda ban itu hanyalah berlaku yang di sekiranya anda buy untuk leverage, mesti trading untuk bagai leverage. Which is tak ada, jangan risau, news itu tak ada effect dengan Binance, cuma sedikit lah. Which is pasti Binance akan resolve lah dia punya problem tu di UK nanti. Dan kita tengok Cardano kembali almost ke 1.4 $1.4, which is very good. Peningkatan minyak minggu ni banyak 23%, menunjukkan very good untuk Cardano. Very good, strong market. Top 5 tu very good lah antara Cardano ni, which is memang tu punya favorite antara altcoin. Antara favorite tu lah Cardano lah. Dan kita tengok Dogecoin juga melakukan peningkatan yang banyak begini, 40%, very good. Macam cakap untuk peningkatan, tapi walaupun 40% betul masih lagi price itu masih lagi under value. Which is kita nak price itu
0.3 ke atas lah, which is sebab apa, 0.3 di atas tu betul-betul di top support, which is 0. Dogecoin ni kalau untuk zone antara 0.3 dan 0.15, 15 sen ke 30 sen adalah dia punya ruangan support lah, which is kira yang price bermain dalam kawasan tu je, which is orang kata tak berapa bagi tu tak berapa menarik lah untuk tu, which is kalau 0.3 ke atas, which is kita tengok lah Dogecoin akan melakukan peningkatan dengan lebih cepat lah. Dan untuk XRP sama juga, antara 0.8 ke 0.4 adalah range punya support tu dalam 0.67 ni, masih lagi di kawasan support lah, which is bukan menarik juga sama dengan Dogecoin. Tapi apa tengok pun untuk minggu ni, untuk hari ni 24 hour 6%, dan untuk minggu ni 16%, tu very good lah. So which is apa secara ringkas ni, altcoin ni semua hijau. Kita tengok Green Day, very good guys. Green Day aku tengok tak ada pun yang merah hanyalah 30 hari, which is kita tahu untuk selama 2 bulan 3 bulan ni kita memang red day, which is untuk recovery bulan agak lambat sikit. Tapi untuk 24 hour dan 24 dan weekly very good. So now kita perlu dah sekiranya BTC meneruskan kenaikan, mesti nanti tu akan tunjuk di chart. Sekiranya berlaku kenaikan, kita tengok semua akan recovery balik lah. So very good. So guys, let's go, kita pergi ke chart dan tengok apa yang dah berlaku untuk hari ni. Alright, pertama kali kita perlu tengok ke total market cap dulu. Apa yang dah berlaku total market cap, melakukan peningkatan, which is macam cakap sebelum kita ada kita ada single triangle di bawah untuk price target di 1 trillion. Now market ini adalah pattern bearish. Bila market price break pattern bearish, so very good, petanda itu untuk bullish lah, which is bullish momentum regain power, so very good. Now kita expected untuk price tu sampai balik 1.5, which is dalam 1.4, very good lah kita punya price target, which is expected dalam 1.56, so very good untuk sejahterahannya. Macam dia cakap, sekiranya total market cap meningkat, kita akan tengok ke secara seluruhannya coin semua naik lah, which is tak kisahlah BTC atau coin akan melakukan peningkatan, which is sejahtera, which is total cap market meningkat adalah terbaik untuk kita punya crypto. Alright, so kita pergi ke yang apa nak tengok sekarang ialah 1.5 tu very good, masih lagi momentum kenaikan, very good untuk ni. And kalau sebelum ni ada draw dia punya resistance, so now kita draw balik resistance tu, swing high to swing low. Now kita akan dapat resistance di kawasan ni. Kita tengok ke manakah arah pergerakan antara target-target untuk resistance tu pergi. Kita tengok resistance ni berada di sini, dan kita tengok juga lah price itu sedang menuju ke 1.2, which is macam cakap dalam 1.6 trilion, 1.5, which satu ni lah, which is antara range target kita di kawasan ini. So kita tengoklah apa price berlaku, dan sekiranya price itu break lagi kita resistance ni dan melakukan solution sikit, kita potential yang besar lah price itu akan naik lagi. So very good lah untuk secara keseluruhan untuk hari ni. Kita tengok macam cakap minggu ni ataupun bulan 7, besok adalah hari terakhir untuk bulan 6. So lusa akan masuk bulan 7, which is hopefully bulan 7 kita akan melakukan buran lah, akan melakukan market yang bearish. So very good untuk awal bulan untuk bulan 7 nanti, which is sama lah kita nak monitor. So guys, let's kita pergi dominant juga, tengok dominant apa berlaku. So dominant melakukan sedikit sideways, tak banyak berlaku pergerakan, masih lagi dalam kita punya pattern flag ni ataupun channel. So which is untuk dua channel ni adalah bullish pattern, which is kita expected price itu akan naik ke atas, which is apa yang menarik di sini. Kita tengok sekiranya total market meningkat, dominant meningkat, apa yang efek di BTC, itu bermakna BTC akan berbuat buran ataupun recovery tu yang kita tunggu selama ini, yang price target lah di 80k 90k, itu which is petanda kecil atau secara yang very good. Total market cap meningkat, dominant meningkat, dia akan menyebabkan BTC juga meningkat, which kita tengok situ akan BTC menaik dengan cepat, mungkin altcoin akan naik juga tapi slow lah. Kita akan tengok depend kepada altcoin tu sendiri melakukan kenaikan dengan cepat ataupun lambat, which is untuk overall sekiranya total market cap meningkat, BTC dominant naik, BTC juga bagus lah untuk kita. So guys, let's go, kita pergi main chart kita untuk BTC. So BTC nanti tu akan cuba juga pergi ke altcoin lain, kita tengok apa yang dah berlaku di altcoin. So now kita pergi ke BTC, apa yang berlaku. So sebelum tu nak clear dulu guna chart ni, agak sabut tu tengok chart ni. So BTC tu akan buang line bawah ni. Alright, yang pattern kita monitor tu adalah pattern ni. Alright, so ni kita buang dulu. Kalau price tu kembali ke bawah, nanti kita akan monitor balik. So kita buang dulu yang ni. Kemudian tu nak buang juga ni pattern ni, pattern circle triangle ni. Alright, so akan buang dulu circle triangle ni. Sekiranya berlaku perubahan, kita akan monitor balik. So now apa yang Zul nak monitor adalah satu pattern, which is pattern yang ni. So akan kecilkan sikit. Alright, sekarang kita pun monitor punya pattern bullish kita, iaitu pattern ni semi triangle, which is falling wedge. Alright, falling wedge ni iaitu pattern bullish. Tu basically expected kan, pattern price ialah
Macam tu meja sebelum ini, kita punya expected price adalah untuk ambil dan draw balik untuk tengok kita punya price. Expected price untuk sampai ke kawasan, alright, sampai ke 4,000. So very good. Sebab apa? Kita masih lagi ada support di 42. Nanti kita tengok, so which is price target untuk sampai ni. And then kita tengok juga price adakah boleh sampai di untuk break ni. Kita tengok untuk 4 hours sebenarnya. 4 hours dah pun confirmation bahawa dia dah break. Alright, confirmation untuk price break dah pun confirmation untuk 4 hours. Very good. Sebab apa? Macam cakap, kita ada trendline ni. Trendline ni menentukan sama ada price masuk di kawasan bullish territory ataupun bearish territory. Macam cakap, sekiranya kita masuk di kawasan ni, mungkin zoom boleh zoom in sikit di daily. Alright, kita masuk ke kawasan ni adalah kawasan bullish. Kawasan inilah bearish territory, which is berlaku peningkatan ni. Macam itulah kita tengok data pun dah menunjukkan. Tengok macam mana bila price tu masuk di kawasan bullish, kita akan nampak bahawa market cap meningkat, dominan pun melakukan peningkatan, dan BTC pun meningkat, dan all-cap pun meningkat, which is secara keseluruhannya market meningkat tu very good lah. So now apa yang Zul nak expected untuk hari besok atau malam ni, kita perlulah price itu stabil di kawasan atas ni. Right, tengok ini adalah Zul buat recording lah pukul 6 awal sikit. Sebab apa? Zul perlu upload video untuk awal. Sebab apa? Nanti kalau Zul buat lambat, which is anda akan dapat receive video ni lambat lah. Which is Zul punya internet sekarang problem sikit, which is Zul akan rakam awal, tak masalah. Sekiranya ada apa-apa barang urgent update, Zul akan update di Facebook. So nanti Zul boleh link di bawah lah. So which is sekiranya siapa nak tahu Facebook tu, senang aja, pergi link di bawah. Zul akan anda nampak di sini. Anda akan nampak link Facebook tu, hanya klik saja di sini bawah dan automatik akan pergi di Facebook tu lah. Kenapa anda perlukan follow di Facebook tu? Sebab apa? Contohnya untuk hari ni Zul ada update sesuatu, which is kita ni pagi tadi Zul buat diamond pattern, which is diamond pattern ni sudah update dia punya pattern menjadi symmetrical triangle, which is bullish pattern lah. Tengok price pun dah break. So which is amat penting juga anda follow Zul punya Facebook. Anda follow Facebook. Sebab apa? Update-update terkini dan di chat Zul akan ambil di Facebook lah. So now Lexo kita boleh pergi balik ke coin. So Zul amat excited tu malam ni nak buat video. Sebab apa? Kita tengok sedikit price bullish lah. Which cakap kita dah 3 bulan negative profit. Zul pun dah hampir 20% negative profit. Dia 20% daripada 5 digit. So very banyak lah kah. Which is Zul please, sekiranya price tu balik ke 42 atau main berkurang, kita akan regain kena profit lah. Kita segala usaha kita pembelian belakang ini, ya, apa yang orang cakap, masih beli Bitcoin ke, masih harga jatuh beli lagi ke, harga jatuh beli, inilah hasil dia. Sekiranya price akan buat murah. Sebab apa? Orang cakap untuk investment kita perlu masa price drop kita akan kumpul aset, masa price naik kita akan kumpul profit. So which is sekiranya price inilah permulaannya dan break 42 dan teruskan melakukan atas, kawan-kawan Zul akan ajar pula macam mana kita nak bawa keluar modal. Kita akan at least untuk masa bulan berlaku, kita akan bawa keluar modal je, and then yang profit tu kita tinggal, and then time by time kita akan bawa keluar sedikit sampailah di satu point di mana Zul nampak kita akan berlaku retestment lagi dengan di rejection yang banyak. Contoh yang sekarang ni kita lihat 50%, 60%. Ke depan Zul expected untuk bila sampai top 150 ataupun 80k, kita akan melakukan another rejection tu. Bila rejection tu kita akan bawa keluar lah, at least kita keluar lah 80% kita ambil profit. Dan modal dah ada 80% untuk net retest berlaku drop profit kita ada modal dan profit untuk beli lebih banyak. Okay, let's go, kita pergi untuk chart tu ni apa yang berlaku. Okay, which is untuk target lah di 40k, which is ini. So kita tengok apa yang dah berlaku di 4 hours dah pun break dia punya pattern. Alright, untuk kita tengok kat sini, kalau di 1 hour lebih cantik kita tengok pattern tu. Alright, di 1 hour apa yang dah berlaku. Alright, di 1 hour kita ada pattern ni yang sudah update daripada diamond kepada symmetrical triangle. Alright, dan punya price pattern adalah di price target adalah di kawasan ni, almost 337, which is expected untuk malam ni kita perlu BTC perlu stabil di kawasan atas ini, which is expected bila Western bangun nanti dalam pukul kita maghrib nanti, dia akan bangun dalam pukul 8 malam kita, dia akan waktu subuh dia lebih kurang. So which is dia akan bangun, which is dia tengok dah break ni, kita nampak lah dia pun akan membuat pembelian ataupun auto trading ataupun leverage menetap buy limit, which is akan mendorong price tu naik ke atas, which is kita perlu stabil ke atas ni dulu. Which is kalau tu pergi lebih besar untuk 4 hour untuk daily, tu akan nampak kenapa kita perlu saya. Kita tengok nampak ni price kawasan ni, right, banyak kita punya banyak support, which is tengok 1, 2, 3, which is kat sini kita banyak price bermain di kawasan ini, which is kawasan ini lah kawasan agak bahaya sebenarnya. Kita perlu lepas dulu break kawasan ni bila kita perlu lebih
momentum kuat lah, which is expected untuk price tu bermain atas 36. So atas 36 kita akan selamat, very good untuk boleh. Sekiranya masih gagal lagi, probably kita akan jatuh bawah. Tapi apa yang penting, kita dah tengok price tu dah pun bereksisten, so mostly kita akan nampak lah price tu akan melakukan kenaikan. Macam kita tahu price target kita pun di kawasan 37. So sekiranya price berjaya untuk sampai malam ni, which very good lah untuk secara keseluruhannya untuk price naik lagi ke atas, very good. So macam cakap, untuk pembelian kita akan tunggu sekiranya price itu melakukan bounce balik ke bawah. So kita bounce balik ke kawasan ni, kita akan nampak, kita akan masuk lah buy kawasan, which is apa yang expected, price di kawasan 36 dan bounce balik at least ke kawasan ini saja, tak lebih. Kawasan ni antara dalam kawasan 36 juga. So jika break antara 36 37 dan melakukan rebound di kawasan 3 ni, very good untuk position untuk kita buy, list untuk buy lah. Sebab apa? Kita tak nak price tu jatuh ke bawah. Sebab apa? Kita ada macam cakap ni, di kawasan ni kita ada sedikit movement ataupun support dan resistance tu, which is kita sekiranya bounce bawah lagi, kita pembeli akan boleh jatuh bawah lah. Tapi sekiranya kita bounce hanya di kawasan ini dan berlaku kenaikan, very good lah. Now nanti untuk price yang lebih detail tu akan share kan. Untuk share tu perlu dekat Fibonacci lah. Dia perlukan price naik dulu, higher high, dan dia akan cari tarik Fibonacci untuk cari kita punya support. So itu untuk BTC, very good keseluruhannya. Dan aku tengok juga kenapa kita perlu price perlu push ke atas dulu. Sebab apa? Kita tengok stok RSI macam tu dekat semalam tu, nak stok RSI tu membuat sedikit macam ini, lebih kurang macam ini. So now hari ni pun dah berlaku sikit penurunan, which is malam ni probably akan ada sedikit kenaikan untuk sampai ke 36. Kemudian kita akan berlaku penurunan lah untuk oversold, untuk push price tu lebih ke tinggi, which is perlu sampai 36, dan kita buat sikit condition ke atas untuk RSI buat resting lah, cooling down. So very good. So now tak berapa bagus sebenarnya untuk, tapi expected untuk price tu jatuh ke bawah, naik ke atas. So very kita expected untuk at least price itu sedikit selesa di kawasan atas ini, kemudian berlaku sikit rejection dan kawasan buy kita, dan barulah kita buy balik untuk long term, untuk test kita punya support di resistance di 42. So masih ingat, walaupun kita sekarang dah nampak sikit bullish, tapi kita masih lagi berjaga-jaga. Jangan happy dulu. Sebab apa? Untuk happy boleh, tapi jangan terlalu happy. Sebab apa? Macam cakap, kita masih lagi di kawasan support dan resistance yang kuat, iaitu 42 dan 30. Boleh saja price tu naik atas 42 dan kembali 30 balik 40. So berpimpong lah. Macam cakap, selagi tak break 42 ataupun selagi tak break trendline 42 ataupun 30, selagi kita tak dapat menentukan sama adakah pergerakan, sama ada buat recovery ataupun meneruskan bearan. So itu untuk BTC. Let's go, kita pergi ke chart lain pula. Sebab apa? Chart lain pun menarik sebab semua dah melakukan kenaikan. Kita pergi ke Ethereum. Apa yang dah berlaku di Ethereum? Macam juga Ethereum tu ada trade dua pattern. Alright, pattern ini untuk 4 hours. Dua-duanya lah pattern bullish. So yang pertama, yang pattern besar ini, yang kalau anda nampak ni adalah pattern descending brownie wedge. Itu price target ni adalah lebih kepada ini. Right, untuk price target ni, sekiranya price break ini, kita akan nampak price itu akan pergi ke atas lagi, almost ke hampir 3000 balik. So kita tengoklah, sekiranya kita ada trendline ini, yang tu monitor sekarang ni ialah trendline ini, pattern ini. Ini ialah pattern sama juga macam pattern di BTC, iaitu pattern descending wedge, which is pattern tu break ke atas. So now sebab apa dia tak ada kaki sini, so which is hanya ambil di body saja. So bila kita ambil body, kita akan perlu sedikit adjustment lah untuk dia punya price target. So which is untuk sini, kita akan selalunya dia akan ambil sini, sebab sebenarnya ada lagi candle di bawah. So which ini hanya kat sini, so expected hanyalah break atas, which is price tu kembali test balik untuk atas ni, which is macam cakap di BTC ada melakukan sedikit RSI sedikit di overbought. So sama juga di Ethereum pun price daripada di overbought. So expected untuk price at least sampai kita punya target. Right, kemudian berlaku sedikit rebound. Si rebound tu kita akan target lah kita punya Fibonacci, kita punya support kita. So expected untuk price tu probably akan jatuh balik ke kawasan bawah ini. Kemudian berlaku ada lagi test. Sama juga BTC, BTC akan melakukan bawah sekali, melakukan retest, which is untuk secara keseluruhannya very good lah. Sebab apa? Untuk RSI tak sikit support, tapi untuk keseluruhannya very good. Macam cakap, BTC naik, altcoin lain pun akan naik, tu very good lah. So kita ni menyita. So expected tu untuk Ethereum adalah sampai di kawasan balik 2.2. Kita punya, ingat kita masih ada support yang di atas ni, which kalau support lama kita ialah kawasan ni. Masih ingat kita ada kawasan support di kawasan kalau expected tu. Inilah untuk yang box kuning tu adalah kawasan last support kita, which kita ada second support kita di kawasan ini. Kalau anda masih ingat, yang tu cakap ada dua kawasan buy antara 2000 ke 2000, which ini kawasan ni.
kita masih lagi perlu break kawasan support ni. Which macam cakap, kita break kawasan support very good kembali ke atas. Which inilah yang kita monitor. Macam cakap, itu ada 24 ke 23 kawasan good buy, and then kawasan 2002 ke 2000 good buy. So, which is ni kena berlaku. Now whatever, kita dah pun break almost price ke atas. Now kini price break lagi atas ni, very good lah petanda untuk naik. Which kita tengok pattern ke tu, price target pun dah menunjukkan price tu break ke atas. So very good. So now apa kita expected, macam cakap, sekiranya price tu sampai di kawasan support, ialah very good position untuk buy. Dan kita apa tunggu kan, tunggunya Ethereum sampai ini, dan kita expected untuk price tu berlaku sikit rejection. So rejection tu bolehlah, siapa nak buy boleh buy, tapi cakap buy untuk sikit aja, jangan all in. Sebab apa, dalam market boleh apa-apa, mungkin hari ni dapat bullish, mungkin besok aja bearish balik. Which is macam cakap, market untuk BTC belum lagi menunjukkan confirmation sama ada buat buran ataupun bearan. Dan kita pergi juga BNB. BNB macam juga ada dua pattern. Satu pattern besar, iaitu pattern yang sama juga, descending Brownian wedge, iaitu pattern bullish break ke atas. Dan now kita nampak pattern kecil, iaitu di ascending triangle. Which ascending ni price ni dah break ke atas. Which is kena price ini break, which dia akan break dua sekaligus untuk pattern. So untuk yang ini kita akan expected price itu at least sampai ke kawasan ini. Expected kita price untuk breakout sampai ke hampir 400 balik. So untuk yang pattern besar ni, kita expected price tu lebih besar untuk gerakannya. Kita expected price itu untuk sampai ke kawasan at least 450, which is antara 400 ke 430 yang price target kita sekiranya price break itu. Which is dengan expected sekiranya total market meningkat, mesti kita tengoklah secara keseluruhannya market akan melakukan meningkat. So very good sebenarnya untuk BTC. Untuk BNB, so siapa ada pembelian ni very good, sebab tu tak ada pembeli BNB tu ada last beli tu di kawasan atas ni. Sebab apa, macam cakap, dana tu dah habis. Which is macam cakap, harga naik je, orang kata hujung bulan bila gaji nak masuk, bullish lah, harga baru naik. So, which is tak apa, tak masalah kan. Kita akan tunggu je, jangan FOMO, jangan takut ketinggalan price. Tunggu saja price, jangan mengejar price. Sebab apa, price yang naik ni akan melakukan sedikit rebound. Di rebound tu lah nanti kita akan buat pembelian. Now kita pergi ke Cardano lah, dia punya Firebird altcoin. Untuk altcoin macam cakap, kita ada satu pattern yang besar, iaitu pattern speaker triangle ni, which is price target ke bawah. Tapi apa orang pandai, kita dah buat breakout ke bawah dengan expected price tu pun dah sampai target punya. Untuk price sampai ke bawah, price target lah di bottom ni. So price target pun dah sampai. Sound expected kita, apa yang zoom monitor adalah zoom monitor pattern ni, channel, which is panel ni more kepada bearish. So expected untuk kita, untuk meter juga adalah pattern yang ni lah. Mesti kalau kita anggapkan ada satu trendline ni, macam cakap, sekiranya price tu dapat break trendline ni, kita akan dapat naik ke atas lah. Dua expected zone. Mungkin untuk Cardano, dia akan melakukan kenaikan ke atas dulu, untuk bermain dalam channel ni, kemudian berlaku sedikit rejection, dan mungkin berlaku breakout, kemudian berlaku kenaikan. Mesti kita tengok sekiranya berlaku, kalau tengok ni mungkin boleh berlaku double bottom untuk di Cardano, which is tengok ni. Mungkin melakukan double bottom, mesti double bottom reversal pattern. So very good. So kita akan monitor sama ada channel ini ataupun double bottom, which is expected. Untuk kalau total market meningkat juga, kita akan tengoklah mungkin pembentukan double bottom. Mesti very good secara keseluruhannya untuk Cardano, which is expected untuk semua coin akan melakukan meningkatan lah. Dan kita tengok juga untuk XRP. Kita tengok macam cakap, XRP pun dah melakukan sedikit pattern bullish. Very good keseluruhannya. Kita boleh untuk meningkat ni, which very good. Macam cakap, kita masih dalam kawasan support antara 0.8 dan 0.5, which is price ni lah kawasan support. Very good untuk position untuk buy untuk long term. Tapi untuk XRP macam cakap, kalau anda minat boleh beli. Sebab apa, XRP sikit ada masalah dengan lawsuit, which is untuk long term still. Tapi ingat, untuk tempoh kenaikan buran BTC dia itu, hanya XRP saja belum sampai all time high dia, mesti dia di $3.3. Untuk altcoin ni semua dah buat all time high baru, XRP saja belum buat all time high baru. So mesti untuk expected untuk beli pun dalam $1.1. Now dua expected untuk sampai $3, which is mungkin kita ambil dalam masa tahun 2 tahun lagi, which is tak pastilah. Kita tengok sebab XRP ada sikit masalah dengan lawsuit, tapi still ada XRP dalam 1000 coin lebih. So untuk Dogecoin, Dogecoin adalah dia punya taklah favorite sangat, tapi dua sayang coin ni. Sebab apa, dia beli di kawasan 5 sen lah, very good position, right? Dia akan hold untuk long term lah, dia expected untuk $1. So which is macam Dogecoin sama juga, masih di kawasan support kita, macam cakap antara 15 sen ke 20 ke 30 sen adalah kawasan dia punya support. So which is whatever price dalam ni, kita tak dapat price lagi, tak dapat menentukan. Tapi kita tengok ada sedikit pattern, right? Pattern ni lah macam sama juga, pattern ni lah pattern ascending triangle.
right, ascending triangle. So expected price ni adalah, cik nampak tadi tu akan terangkan sikit, mungkin buat dalam 3, right, ketebalan 3 nampak sikit. So expected price ni sama juga, ini adalah pattern bullish. So expected 58% untuk price to break ke atas. Sekiranya price to break ke bawah, kita punya price target adalah di bottom kawasan ni. So senang saja untuk triangle ni, cuma dia tak berapa kuat lah untuk dia bullish. Sebab apa? Dia hanya 58%, tapi walaupun 5% untuk berada di kawasan support, very good strong untuk price to support balik naik ke atas untuk Dogecoin. So very, kerana Matic tu banyak another favorite untuk Matic, dan tu pun dalam planning untuk mendapatkan 1k untuk Matic, which is kalau saya dapat perlukan modal dalam 4,000 lagi lah, which is tu ada dah dekat dalam tak sampai 100, bawah 100 je Matic ni, which is kalau ada modal lagi tu akan pump untuk Matic lah, at least untuk ada 1k coin untuk Matic, which is untuk long term. Tu tak expected untuk untung dalam sebulan 2 bulan, tu untuk expected untuk more than 1 year lah, 1 year atau 2 years. Untuk Matic sama juga, tu ada monitor untuk price yang lebih besar tu single triangle ni. Sekiranya price dapat break triangle ini, which is very good momentum untuk Matic melakukan kenaikan, at least kembali ke kawasan resistance. Dan tengoklah sekiranya berlaku lagi kekuatan, kita akan dapat break. Now dia punya all time high adalah 2.7, so tak jauh pun dari resistance. Boleh sekiranya BTC naik, bisa recover balik, kita akan nampak lah boleh akan melakukan kenaikan balik. So saya rasa itu aja untuk malam ni. Sekiranya anda ada sebarang request untuk anda tengok chart anda, anda tengok sebarang chart charting coin anda, mesti tak kira lah Shiba ke, SafeMoon ke, apa pun anda boleh tanya kat tu. Dia akan cuba, which is dia expected dia akan buat live di Facebook lah untuk sebarang request coin dia akan buat di Facebook. Dia akan, contohnya ada request tu tentang Shiba, okay, dia akan buat 5 minit untuk tu Shiba di Facebook tu, and then dia akan post lah, which is sebelum ni dia ada buat juga. Siapa yang ada tanya pasal cake itu, dia ada buat 5 minit review di chart analisis di BTC di Facebook. So guys, sekiranya ada berminat, anda boleh pergi ke Facebook tu, follow Facebook tu, dia ada boleh komen message tu di Facebook ataupun komen di Facebook, channel YouTube tu untuk sebarang coin anda. Dia akan buat analisis 5 minit dia akan buat video 5 minit untuk coin anda itu, dan akan post di kawasan Facebook. So guys, please follow dia punya Facebook, anda boleh like dia punya, like and subscribe dia punya YouTube untuk lebih video-video review market dan juga analisis terkini. So guys, rasa itu je untuk malam ni. Dia akan upload, anda akan dapat lah, which is very good guys. Happy juga tu malam ni. Sebab apa? Tengok ada tanda-tanda anda bullish, which is kalau yang berlaku bullish, alhamdulillah kita akan profit. Sebab apa? Segala pembelian yang negatif kita lepas ni, kita akan enjoy profit. So which is bila profit jangan risau. Bila profit pun kita boleh masuk entry, which is entry tu lebih dia akan tunjuklah macam mana bila melakukan kenaikan. Dia akan tunjuk macam mana cara untuk melakukan pembelian semasa price melakukan dia akan tunjuk macam mana nak cari position buy bila price berlaku kenaikan. So guys, sudah untuk malam ni, please like, please subscribe and share kepada rakan anda yang lain. So jumpa lagi pagi esok, dan di Facebook sini ada emergency sharing. So guys, assalamualaikum, bye bye. Everybody get your fucking hands up.